nama Liza binti Azmi. Saya dari Penang. Saya seorang suri rumah tangga dan undi saya. Hai, saya Syarifah Siti Raja binti Ramli. Saya dari Penang. Saya bekerja sebagai pembantu klinik. Undilah saya. Hi, I'm Wahida. I'm from Penang. I'm an architect. Please vote for me. Hi, 大家好，我是 Catherine， 我是来自雪兰莪，我是一位品牌经理。请大家投我一票，谢谢。Hi, nama saya saya asal saya daripada Kuching Sarawak. Pekerjaan saya ialah businesswoman. Undilah saya. Hi, my name Nurida Yusufi Muhammad Sabilan. I'm from Ampang, Selangor. I'm a housewife. Please vote for me. Hi, I Elina, founder Hutan Fishing Club dari Kelang. Vote for me ya. Hi. Okay, my name is Farhana. I'm from Kota Puteri and I work as a staff nurse. And please don't forget vote me. Hi, saya Siti Dania binti Amiruddin, berasal daripada Selangor, seorang eksekutif di sebuah syarikat swasta dan pilihlah saya. Hi, my name is Kamaria from Puchong. I'm working as a computer technician. So, undilah saya. 我是黄爱婷，我来自柔佛，我是一名室内设计师，请投我一票。 Nama saya Maimun binti Yusof. Saya dari Tapa Perak. Saya suri rumah. Tolong undi untuk saya. Okey, nama saya Hasfaniza binti Ibrahim. Saya bekerja sebagai usahawan. Saya tinggal di Tapa Perak. Pilihlah saya. Nama saya Kustini. Saya dari Tapa Perak. Kerja saya suri rumah. Tolong undi saya. Hai, 大家好，我是 Charlie，我是来自雪兰莪州的。我的工作性质是 marketing，请大家投我一票，谢谢。Nama saya Puan Siti Yohaya binti Muhammad Nordin. Saya tinggal di Perak. Saya sebagai usahawan CNI. Jangan lupa undilah saya. Hai, 大家好，我是 Kevin，我来自台湾，我是一名 graphic designer，请投我一票。 Two, one. Boleh tangan tak? Boleh. Oh, boleh. Okay. Dah? Dah.